lah. Pemandangan Lahore pukul 7 pagi. Lega sikit, tak sesak dengan kereta, motor-motor, rickshaw apa semua. Awal lagi kan orang tak keluar pergi kerja. So memang lega sikit rasa. Bila jalan lengang macam ni. Tunggu lagi pukul 8-9 lagi. Penuh lah. Okey, kami nak cari sarapan sekejap sebelum kami ke stesen bas untuk balik ke Islamabad. Cari sarapan. Sebab sarapan kat hotel tu lambat. Dia jumpa tukang masak tak sampai lagi. So kami nak keluar seawal yang boleh. So kami pergi cari sarapan sendiri lah. Dia kata ada kat belakang ni. Okey. Tak buka lagi apa? Kedai ni tak buka lagi. Ha? Tak ada pun kedai buka. Kedai tak buka lagi kot. Tu kedai tu kot. Tu kedai Serena. Ha tu? Ha tu prata. Ha? Dah lah, minum je lah. Minum je lah. Saya boleh buat. Wah, senang lintas. Kereta tak ada, senang lintas. What is this? This is the Malay paratha. Malay paratha. Looks good. Cow. Ini. Saya pokok ke. We have stomach ache. Stomach ache. Cannot eat. Ada chai tak? Kita minum je lah. Chai. So this is goat, mate. No. Goat, mate. So kambing untuk buat chai.